Yeah, that'd be. Ah, ni kuih sama. Tak ada. Holding for deployment. Take this time to ready up. Apa dia? Susah tu ni awak dapat. Ni dapat. Awal kot. You to fight, I see. Enough training. Now you fight a real enemy. Dok oi. Pelan-pelan kayu. Oh, dok sini. Battle Royale. Oh, jauh. Point for your team, soldier. Kena pergi Arsenal je. Be advised. Alah, Arsenal ada duit pula. Proceed to the safe zone. Heads up, lads. Cash drop inbound. Secure the cargo. Dah. Tak ada. Tak ada ambil duit, baik. Kita beli terus itu. Terima kasih, Mio. Enemy team is tracking your position. Abid apa, Abid? Medik ya, Abie. Medik ya, Abie. Aku turun sini. Primary objective is to eliminate all enemies. Attack! Baik sini ada. Aduh, hari. Mana ada hari lagi dah?
Eh, aku ada kad lah. Mana lah bunker dekat? Sempat lah ni. Destination mall. Sempat pergi dock. Bawa Eli lah. Eli dia? Haa, ah, bawa Eli lah. Ambil ambil. Yeah. Nak jalan lah, suka. Suka jalan lah. Loadout satu eh. Bawa sana satu. Co-pilot. Gas is right on your tail. Pilot. All right. Tak percaya kau ni, Pik. Biar aku turun dulu. Ada zombie system pun. Ah, aku takut kau ni. Saja lompat turun. Eh, ambil turun turun. Ambil ni. Ambil apa? Satchel, mesti satchel banyak ni. Go get that armor. Kaya, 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 kaya. I've got the stick. Baik eh. Five station identified. Sempat pergi balik. Dah naik Eli lah. Pergi jauh sangat, pergi circle datang lah tu. Call pilot. Oh, teka laju. Dia apa UAV dulu eh? Beli save, ambil. Ambil. Ambil loadout dulu. Loadout dulu. I'll get us in there. I've got the stick. I'll Eli. Contract ready. Yeah. I'll fly it. No, why do we put? I've got the stick. All right. Mana lagi? Nak cari orang ke apa? Nak aku on. Aku on. Kena buat recon tu. Ah, okey okey okey. Dah kombi. Recon's inbound. UAV beginning flyover. Gas is inbound. Marking new safe zone.
UAV is out of fuel. Returning for resupply. Wait, later. Contract complete. Recon intel secured. Oh, a feeler. Bounty contract identified. Oh, dude, belakang eh, aduh, terlepas lah, sorry. Yeah, sebe. Positive ID on the bounty target. Let's make this quick. Wait. Jalan, jalan. Tapi depan sikit, aku depan. Cari dia lah, cari orang lah. Let's go. Jalan. Kau duduk UAV atau pergi lah. Dia masuk lah tu. Dia mesti nak masuk sini, Bik. Ikan baka. Ya. Nak tunggu dia kat depan ni apa? Dalam. Tunggu dalam. Oh, lambat lagi, Bik. Tak baka tu. Ha. Aku on dulu. Recon inbound. UAV getting fire. Dua tim. Sudah dah boleh pai dulu, pai. Boleh? Pai. Jom. Move, pai. Under fire. UAV is out of fuel. Returning for resupply. Abi, kau turun abi. Alamak, kenapa kau turun? Dah lawan. Dah, aku tengah kat atas lagi. Abi, kat bawah. Kat bawah dua orang. Enemy cluster strike. Yeah, cluster. Jangan tu. Ah, jangan tu. Boleh apa? Tapi dia pakai. One bar. Okay, dua. Saya. Your teammate is redeploying. Stand by. Orang apa? Seorang. Seorang lagi. Seorang eh? Tadi dia. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Your teammate is redeploying. Stand by. Nampak. B, ujung. Nice lah, Capi. Banyak kad lah. Aku ingat kau tunggu kat atas lagi. Punya kau dah turun lah. Time's up. Objective failed. Aku beli UAV balik. Mana boy? Nak duit? UAV boleh tu, satu lagi. Nah. Alamak. Eh, apa dah? Sorry. Hey, ni ada bunker, nak masuk bunker dulu ke? Kok ada. Tu lah. Dia dah gerak tu, dia dah gerak ni satu. Aku on lu. Eh, ada what dot? On. Tu. Glide ke apa? Kita mak aku. Say on. Allied UAV overhead. Hunt them down. Dua orang lah, satu jauh. Ni ambil barang ni balik ni. Dalam. Bodoh ni.
Kau ni dua orang belakang. Eh, satu tim belakang. Tiga orang. Mana? Dia masuk dulu. Aku satu. Gas is moving. Dah buka lah ni, dia masuk ni. Kenapa ada lampu? Ah, masuk dulu. Aku on eh. Recon's inbound. UAV beginning flyover. Nak tahan ni orang ke? Repositioning. Ah, jom. Tali? UAV is out of fuel. Returning for resupply. Eh, ada seorang di belakang. Seorang berhidup. Okay, dia ambil Ellie ya. Biar dia ambil Ellie. Cancel that. Okay, ambil balik tu. Okay, dia open lah makan eh. Contact here. Receive. Satu. Eh, dekat sikit bih, jauh lagi tu. Yeah, 2, 3. Titan hostile. Ah, bubik lah, baik. Ah, bubik. Ada orang beli je, pakar. Dia beli ke? Member dia ke? Tak ada kan? Tak ada lah, tak ada musuh mana. Sini tak nampak. New safe zone highlighted. Wow. Ikut kanan ke? Bounty contract identified. Enemy UAV active. Alamak, aku nak suruh dia. Ada loadout. Someone take this gas mask. Gas is inbound. Tengok balik ni, takut dia orang datang nak melintas ni. Enemy UAV active. Positive ID on the bounty target. Gaduh. Let's make this quick. Gaduh. Nek belon lah, dia nek belon lah. Aduh. Oh, jauh lagi lah. Dia nek belon lah. Dia tak kereta ke? Tak lah. Tak, depan. Dalam lah, dalam circle. Anyone need a gas mask?
Dia gaduh. Boleh kalau nak kejar dia ni. Lemak apa ya? Dua eh. Pergi pecah Abik. Dia gaduh Abik. Dia tengah tembak orang. Down. You got gas inbound. Safe zone relocated. You are out of it. On the way. Okay, so the bounty target is down. Marvelous. So. We've spotted an enemy radar jammer in your area. Ayo, jauh. Movement. Ini depan ni dah lari ke depan ni. Jauh. So, mana? Rodak kosong ah. Masuk. Enemy UAV active. Moving. Dia kira baik. Mana jammer dia tadi? You're losing ground. Move it. Mana dia campak jammer ni? Babu. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Kata drop. Come on. Everybody get in the safe zone. Wait. Tapi ada orang, Bi. Kat mana, Bi? Oh, dalam. Nampak. Dalam ni, ya? Setting rally point. B, depan kau B. Hello B. 10 11. Keep the pressure on. You were one of 25 left. Learn from the loss and come back stronger. Huh? Off. Tapi kondisi lah, aduh.
Buat habis? Oh, lima sangkut. Tu lah. Tengok. Dah. Aku mati. Eh, mana Sopi? Sopi pergi ambil lemang sekejap, dia kata. Ambil lemang? Oh. Masih lima sangkut. Cepat. Dia rasa tak tu nak pergi ambil motor. Senang pula jumpa game. Sekejap tadi sekejap. Di kampung ke? Check weapons and gear. You got time before deployment. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Ada update, bos. Ijak kata ada update. Update apa? Tak ada. Enemy soldier nearby. Ijak anu, weh. Ijak. Mana ada update? Kita tak on lagi. Enough training. Now you fight a real enemy. Oh, cantik. Ada baik dah. Alamak, baik jauh lah. Drop point for your team. You'll lead them in. That's gas you don't want to breathe. Make your way to the safe zone. Heads up, lads. Cash drop inbound. Secure the cargo. Hey, bodoh, tembak tak kena. Tak nampak, abis. Target is up. Take them down. Execute all targets in the AO. Battery ada. Target is down. Marvelous. Mm-hmm.
Scout drop inbound. Okay, what is that? One key. Gas is inbound. Yeah, they said revive. Bit. Oh, bit. A bit. Bit. Medical supplies over there. A bit. Bounty contract identified. Oh, Shapi. Kenapa kau boleh mati? Bounty target is up. Take him down. Dia ambil loadout lah. Recon's inbound. UAV beginning flyover. Vendor marked. UAV is out of fuel. Returning for resupply. Relocating. Allied UAV overhead. Hunt them down. Ah, sial. Amun break abik. Aduh, babun. This is the gulag. Survive this and you get to redeploy. A fire started. You can taunt your enemy with words. Or rocks. I prefer rocks. A fire started. Get ready to tussle. You're on. Win here, and you return to the battlefield. Lose, and your fight is over. Fight your way out of this, or capture the objective. You look like back to base with ya. So we can still buy you back, if they have the cash.
Anyone need a gas mask? You're losing ground. Move it. Bounty contract identified. Abi. Ya lah. Ha. Apa? Engkau tadi dia tulis kat dekat sini yang kau keluar parti. Tapi kau ada. Tu aku buat parti chat tu aku cakap dengan kau, kau tak dengar. Keluar parti. Ha? Tak apa lah, tak payah. Biarlah mati. Aku dengar bunyi orang. Sekejap lagi lah. Sekejap lagi tu try. Dia tiba kau keluar parti. Ada orang tembak abik. Jom abik. Aku ambil bounty lah. Bounty contract identified. Target has been marked. End them. Itulah tu. Ini tali ya? Allied UAV overhead. Hunt them down. Oh, dua timbik. Vehicle marked. Nak pergi mana lu? Dia ada jammer lah. Pergi mana lu, Bik? Bounty. Oh, okay. Moving here. Movement. Gas is moving in. New safe zone highlighted. Dah keluar ke? Dalam lagi kan? Dalam lah. Luar eh? Dah. Bawah atas? Enemy UAV active! Bawah ni. Moving. Inbound.
Under fire! Kat luar, Abik. Dalam. Tracking enemy. Satu tim lagi ni, mana? Found medical here. Bounty contract identified. Found medical here. Dia ada loadout ke dia, Bik? Down medical here. Bounty target identified. Have a little fun, yeah? Kat atas tu, eh? Nak pergi, ya? Ya, coming. Allied UAV overhead. Hunt them down. Sini ada lagi. New safe zone highlighted. Enemy UAV active. Mampus, dia dapat detect aku kan. Buy sale is active. Buy station costs are adjusted. Engaging shooter. Dalam, eh? Enemy UAV active. Ke bunker, Bik? Gas is inbound. Bunker, eh? Ada orang lagi ni. Engaging shooter. Allied UAV. Tiga orang. Hunt them down. Gaduh. Ramai, Bik. Dua tim tu. Stay by, boss. Okay. Belakang tu ada satu team tu. Ada orang dalam tu lah. Dalam bangunan ni, tengah camp. Kereta kan ni lu. Belakang tu, belakang tu orang. Tu kereta. Aku ada UAV ke. Prices are back to normal. Bounty target is down. Marvelous. Mark some gear. Tak apa, Bik. Bagus. Tak apa, tak apa. Recon's inbound. UAV beginning flyover. Nah. Moving here. Eh, belilah. Oh, tinggal berapa orang ni? Eh? Yeah, aku ada satu lagi UAV. Aku baling dulu. UAV is out of fuel.
fuel. Returning for. You've got a loadout drop inbound. I need a heli. Moving here. Api belakang kita ada. Lelaki. Sorry, kiri tu lah. Habis kiri tu lah. Dua orang ni. Boleh balik? Boleh. Allied UAV overhead. Hunt them down. Moving here. Mark the target. Down. Gas is moving in. New safe zone down. Highlighted. Another gas in the air. Friendly loadout drop on the way. Relocating. Bawa jalan. Wah, asyik beli tu. Nak rotate mana, Bik? Kiri kanan? Tadi, jauh cluster lah yang kita kerja seorang. Tu lah. Dah masuk dah ni. Aku on UAV lagi. Mampu dia beli cluster banyak, sial dia beli. We gotta get to the safe zone. UAV beginning flyover. Nak beli strike, Vic? Oh, dua orang tak masuk sampai dua. Tu, ghost ke apa? Enemy cluster, cluster babun. Watch your heads. Under. Nope. Enderman. Wait, see that? UAV is out of fuel. Turning for supplies. Aku ghost abi. Tu, aku rasa ni lah. Dia macam bug ataupun kau tengok baru ni ada yang dia kata hacker yang non-stop UAV. Ah. Saya rasa betul lah. Dia orang tu swag juga tu semua. Yang streamer awal. Tapi memang betul lah bang, berjanji lah. You've made it to the top 5. Smashing. Tak apa. Duduk satu. Tinggal 4 orang ni, Bik. Kau tengok lah, dia bagi lagi. Jalan, ni hacker yang kuasa ni. Taklah, dia duit tu ada je nampak. Tu dekat bay lagi nampak. Buy station identified. Ui. Siapa lah. Dekat sini kan dia kan. Dia dapat tahu pula. Constant UAV ni. Kan. Kita tengok apa pergi dia. Tengok jap. Victory was in your grasp. We lost that one, but we'll come back stronger next time. 15. Tengok, bukan main banyak dia beli. Requesting area recon. Buat lu. Airstrike, you are cleared hot. Member dia berapa kill? 11. Send the airstrike here. Sialah. Ni level 28 ni, Bik. Level 28 member dia. Send the airstrike. Ni hacker lah aku rasa. Send the airstrike here. Send the airstrike here. Ammo for you.
Recon inbound. Ooh, hey boy. Oh, God, isn't he? Dua-dua aku dah report lah. Siapa host? Aku eh? Tak ada, ada. Kau tak ada dalam parti aku ni, Pik. Aku seorang lah dalam parti. Tapi kau main dengan aku. Tak ke pelik? Adi, sekejap. Sekejap, keluar parti lah, Pik. Hello, hello. Oh, ada. Nak tapi baik gini. Ha, join Pip ah. Join Pip, join Pip. Tapi ada ada. Ada ada. Ha, okey jalan. Tiga orang je. Tiga. Topi jap lagi masuk. Tak apa lah pergi. Dah report tadi dah. Ada Malawi. Level oh, level 222. Member dia tu. Member dia tu yang 68 lah. Kau bayangkan aku nak lari, macam mana aku boleh kena dia beritahu aku kat situ? Jauh kot dia. Dah jauh. Yang awal-awal pun dia bagi kat kau tu kan. Kena beritahu kita dari situ. Kau balik kampung sekejap. Sekejap. Raya sini. Raya sini, insyaAllah. Saya tengah raya Kuala Pengah. Kuala Pengah. Check your gear and weapons. We go soon. Enemy soldier nearby. Tiras. Weapon NZ 41 ni nanti kan. Dah nerf dah. Dah nerf dah. Orang pakai tu macam sedap lagi. Nerf. Malah nak grind weapon. M13. So adik buat. Enemy soldier nearby. STG nerf, NZ nerf. Sekarang M13. Semua pakai M13 sekarang. Tin weapon mana? Modern Warfare. Weapon lama? Hostile dropping into the area. Training's over. KG pun sedap kan? Aku pakai KG dekat Rebirth. Try
money now, quickly. What can I do? Closing on your position. Suggest you start running. Heads up, lads. Cash drop inbound. Secure the cargo. Hostile dropping into the area. Watch the sky. Ooh, beep. Don't die. Don't. Gula jangan banyak sangat, tak jemang ambil apa gula. Selalu buat apa lah, kopi O lah. Kopi O lah. Baru tegar je, mata bit. Kopi O, hantu apa lah, kapal apa? Yang hijau kan? Ya, hantu. Wah. Ha, sebab kita pahlawan je, tapi ha, kita darah pahlawan. Kalau Mak Gilau tu orang tak jaya lah sebab Mak Gilau faham kan, ke topi lah. Prime objective accomplished. Recon intel secure. Kita pahlawan Melayu lah, Perak. Datuk Maharaja Lela. Berapa lu dah ambil? You're losing ground, move it. Ada lagi? Listen tu pun dah nerf kan? Listen iPhone untuk pakai. Haa, itu boleh lagi lah. Tapi burst kan? Burst. Tapi kalau kau ada dia, dia tak burst. Kalau kau dapat kau punya sendiri, dia boleh tukar attachment tu. Oh. Jumpa recon contract burst. Recon contract burst. Haa, jumpa je burst. Oh, bulat ni. Sekejap, ambil sekejap tu. Recon tu. Ya, ya, dekat aku ni eh. Okay, okay, aku ambil. Alamak, tinggi ya. Anjir. Ketawa. Alamak. Bulat eh. Bulat eh. Oh, gas mask yang mahal lah. Cool. Eh, tak naik pula. Relocating. Time to cover your tracks. There's an enemy team hunting for you. UAV? Get to the marked location and defend it. Ikutlah. Tak boleh nak aku beri AP. Dia ada. Ah,
Paling kat depan sikit jap, kat dalam tak apa. Kat dalam zone. Ya, aku bagi ikan jap. Aku bagi ikan jap. Ah, sekedar datang. Enemy UAV active. Ah, enemy UAV dua bar. Allied UAV overhead. Hunt them down. Balik je lah. Ah, balik. Ah, balik. Boleh. Boleh ke hantar ni. Got a loadout drop inbound. Sorang ke? Tiga. Eh, dua. Atas tangki tu. Atas tangki dia tu. Ah, tiga. Aduh, yai. Kacau lah. Satu lagi tu dah mampu dah. Satu lagi tu dah. Kat bawah. Moving now. Ada, bawah dah. Tahu tadi dah mau break tu. Nampak. Aku risau atas ni. Aku naik atas ni. Apa dah bos? Ada mana-mana ni atas. Kat kotak. Engaging shooter. Saya ikut kiri. Ah, recoilnya. Cepat. Ya, dah dekat. Contract failed. Objectives out of range. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Wait. I'm a bit was. Is it? Movement! Moving here. Throwing stone. Enemy soldiers nearby. They got me! Throwing Mark stone. This is the gulag. Survive this and you get to redeploy. Malaju. Bide your time. Cepat beri ammo. You'll be out there soon enough. Aku dah nak ada tangki tu dah nak mati dah pun. Aku pun ambil loadout. Aku pun tak sedap. Aduh. Ah, Abi, aku pakai tadi, aku pakai masa aku main dia punya recoil macam susah sangat nak kontrol. Lose and your fight is over. Fight your way out of this. Aku dah jumpa Nikita di recoil. Dekat base dia. Kiri kanan. Straight was kat base belakang besi. Okay. Dia ambil dulu dah. Throwing thermite. Kat saya. Dia macam ke kanan bos. Kanan bos. They got your ass. Turn the base. Eh, laju sial. Your team can pay for your release if they can afford it. We should head to the safe zone. Head in this way. Comping apa? Yo plo. Yalah, berapa? Abu
duro na heli to. Dali, dali. I'm moving. Kota clear api. Si, kapit pa yun. Doon tipa ko. Pwede luwa ko. Pwede luwa. Move me! Weh, dia kejar lah. Dia kejar lah. Peek, peek. Daripada peek, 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 peek. Daripada peek dah terjun. Atas kau, Bik. Haa. Baiklah, Peek. Tunggu balik aku. Target right here. Gerak ni aja, gerak ni rotate, gerak ni rotate. Aid station. Eh bodoh sial, apa ada anti cheat pun tak boleh nak ni. Ada hacker. Tadi. Dia beli cluster, aku ingat 20 ada kot. Yang bagi, bagi yang tinggal depan bus station dia tinggal. Tadi ya, game tadi. Sikit, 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 sikit. Tu, dia datang. Jat. Dalam kau ada. Dalam ada. Kadang kau ni ada tak ada? Tu bunyi kemah kot, Jat. Ada. Dia tengah tembak orang lain tu. Ada seorang lagi. Reload, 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 reload. Tukar weapon dia, ambil weapon dia, ambil SMG dia. Marco Polo, Polo, Polo. Oh, Marco Polo. Dia datang, belakang. Kau ambil air sekejap, tengok Zopi sekejap.
Tembal tak ada pula. Beraya. Ha? Oh, tak ada. Sorry, you on. Semalam semua tak ada. Semalam pulak pagi tadi aku kerja sepang. Aku awal-awal. Aku nak apa? Awal-awal. Buah balik amat. Buah dari Bukit Jalil. Oh, saya rasa. Ha, semalam dia ada game. Tadi ada game Bukit Jalil. Lepas tu buah nampak buah online pukul 2 pukul 3. Perasaan tak? Pukul 2 pukul 3. Sopi. Tunggu sopi ke apa ni? Oh ni dah sopi. Oi, kenapa be? KG be. KG KG. Ini dah dia dah. Ha. Aduh. Aduh. Entertain. Oh, tak sedap ah. Tak sesedap kilo. Aku pakai kilo lagi. Macam dia ada recall juga tau M30 ni. Ke dah ada update baru nerf dah pula. Sejak gila ni. Tu lah pasal Zero. Babu ni tu. Kita makan nerf babu tu. Dia tak boleh bila streamer war-war kan. Dia nerf kan. Babu ni. Abah dia. Tanya Colgate. Tiba dulu kot. Warm up dulu lah. Mari lah. Check your gear and weapons. We go soon.
dropping into the area. Watch the skies. Time to deploy to the war zone. Please. Enemy soldier nearby. I've got my boy in the back. Jump. Grip. Vendor mark. Survive. To redeploy fallen teammates and earn points to return them faster. Enemy soldier nearby. Hunt the enemies before they hunt you. What is that? I got you. Nice. I did it. I'm in their sights. Oh, what? Don't worry. We've spotted an enemy radar jammer in your area. Enemy UAV active. Yeah, man, it's I'm on it. Ramai, ramai. Ramai tak ada, push lagi. Bukan, bukan. Aku pun kat, dia push aku. Enemy UAV active. Dia push dua orang. Ya. Take a shot. Waduh, dua. Ah, sial lah. Bawah-bawah dekat jambatan tu. Satu break, satu down. Cabut. We're returning you to the front lines. Dua cukup. Gas is right on your tail. Dua dah letak. Dah ulang. Friendly loadout drop on the way. Ya, yeah, ini dia. Enemy UAV active. Yeah, do it again. Enemy UAV active. Ah, that's it, that's all right. Someone go get them. No. Rally point set. Down. Target. Reinforcements are on the way. Squad mates are all KIA. Keep fighting until they redeploy. Enemy UAV active. Mark target for airstrike. This is Phoenix 3. Strike inbound. Reinforcements are on the way. Under fire! Cluster strike! Cluster pula, anjing. Enemy is still alive. Repeat, enemy still alive. Get back to
inbound. Safe zone relocated. Mercenaries called in a supply chopper to offload their cash reserves. Might be able to ambush them. Only 25 left. Keep moving forward. One of your allies is back in the game. Head now. One of your allies is back in the game. Enemy team is tracking your position. Bounty contract identified. Positive ID on the bounty target. Let's make this quick. The bounty target is down. Woo! Marvelous. Taking shots. Oh, melekat dia tembak. Enemy UAV active. Mana? Mana? Atas. Enemy soldier nearby. Ada ambil ledak, ada ambil ledak. Down. Abi, atas ni, Abi. Ya, aku sana, aku sana. Oh, ya, ni. Oh, ammo break. Ah, nak haram. Cluster, cluster, cluster. Bundet tu. Tak boleh turun lah, tak ya. Dah ya, Wik. Tadi tu aku tadi turun. Dia stuck. Alamak, dah, aku stuck tak boleh turun. Lights out. Aduh. Take fire over here. Kau tunggu, aku tunggu. We're returning you to the front lines. Go get him. Is he on one? Relocating. Bob, stop. You can breathe. You lost the enemy trackers. Light on hostile. One of your allies back in the game. Get to the new safe zone. My TV. Gas is closing in. Fire sale is active. Buy station costs are adjusted. Saya tahu ada orang, ada orang berturun. Mark the care package. Kat sana ada orang, kat rumah ni ada orang. Head this way. Atas. Tengah. Squad member is redeploying. Bounce contact identified. Claymore set. Resurgence is about to end. Keep your head on a swivel. Bounty target is up. Take them down. Fire sale done. Prices are back to normal. Target right here. Yeah, no round. That's you're losing ground. Move it. Tracking enemy. I'm hit. Tak ada orang eh? Ada. Ada orang terus. One of your allies is back in the game.
Yeah, do I? Engaging shooter. LMG marked. Hostile dropping into the area. Watch the skies. G, G, G. Daniel, wrong, Daniel, wrong. Helicopter low. Gailey, Gailey. Whoa, whoa, whoa. Destination marked. Get in here. Get in, get in, get in, get in. Contract failed. Time ran out. Enemy UAV active! Whoa. Saki, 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 Saki. Give me, give me, give me. They got me in their sights! Atapi, Atapi. Ada, gas is inbound. Gas, gas, gas. Kalau dah revive, babun. Ramai dua orang lagi. Check your gear and weapons. We go soon.
Training's over. Time to see what you've learned. Orang ini naik tangga. Bawa dia. Belakang. Atas tu. Atas tahu. Atas tahu. Atas sekali. Atas tower. Break. Di bawah. Bawah tak apa, Bik. Bawah tak apa. Lift. Ha? Depan lift. Machine loadout drop on the way. 2. Spotted an enemy radar jammer in your area. You've got gas moving in. Field upgrade spotted. I couldn't find. Go. Aku kawan. GG. Ah, cari duit beli ni, UAV. Aku tak buy atas sendiri. Enemy team is tracking your position. Kau dekat. Bodoh ni kat sini ada kat sini. Target right here. Kau duduk tengah. Siapa jaga lift? Hostile dropping into the area. Hostile drop. Dia pakai tali ya, aku rasa. Kat sana ni, depan 45 meter. Oi, depan dah. Dah. Helikopter kawan dia, helikopter. Turun, heli turun, seorang turun. Jap, belakang kau jap.
Airstrike, cabut. Ni ni tengok ni. Kat rumah ni. Dia push ni. Wait. Kat rumah, rumah tepi dia. Repositioning. Kita ada 28, rumah tepi dia. Dua orang dah mati dia tu. Dua orang masuk kat sana. Dia glide, satu glide ni. Bos kena bos. Aku bawah, aku bawah, aku bawah. Aku bawah. Aku lari daripada strike ni. Datang, datang. Daripada rumah datang. Dia tali, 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 tali. Wah, dia naik, dia naik, dia naik, dia naik. Haa, kat bawah. Di bawah. Haa, tak masuk action main dah. Mati, mati, mati. Seorang, seorang mati. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Yeah, yeah, yeah. Dia bola. Nice. Cacah dia ni. Your teammate was broken. They're no longer with us. Tu ada buy station dekat atas tu. Beli beli. Ni ni aku dah balik. M13. Marking AO. You. Try sniper dia ni. Uih, recoil ni. Biar dia. Marco. Safe zone highlighted. Ni apa aku pergi dekat apa? Ada orang tali ya? Cybernetic. Ni ada ni shredder, shredder. Got a submachine gun here. Oh ni. Ketak gol je. Sama Douglas. Aku faham ni. Sabotage.